Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Alhamdulillah, jemaah yang sekalian, kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari yang penuh rahmat dan bahagia ini. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih lagi penyayang masih berikan peluang dan ruang kepada kita untuk terus menikmati kehidupan dunia ini, dan kita diberikan peluang untuk terus dapat mudah-mudahan berbakti di jalan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita lihat, berbakti di jalan Allah begitu luas sekali. Islam tidak menepikan urusan-urusan dunia juga adalah berbakti kepada Allah. Kita berbakti kepada ibu bapa kita bermakna kita berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana Allah tegaskan dalam Al-Quran, wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Dan hendaklah engkau menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan jangan sekali kamu menyekutukan Allah, mensyirikkan Allah, dan kepada kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat baik. Dan kalau kita lihat dalam kita membesarkan anak-anak kita, mendidik anak-anak kita ke jalan yang diridai Allah, itu juga adalah berbakti jalan Allah. Kita datang ke masjid untuk sama-sama memakmurkan rumah Allah, sembahyang berjemaah, itu juga berbakti di jalan Allah. Jadi kalau kita lihat, sangat banyak kebaktian di jalan Allah SWT. Tapi dalam masa yang sama, Allah juga ada mengingatkan kita tentang larangan-larangan yang Allah SWT tegah. Kenapa? Kerana setiap perbuatan yang dilarang oleh Allah SWT pasti Allah murka dan Allah sekali-sekali tidak redha. Maka sebab itulah bila Allah perintahkan kepada kita, hanyalah untuk kebaikan kita. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Di mana jika kamu bersyukur kepada aku, kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya aku akan tambah nikmat-nikmatku, dan jika kamu kufur, kata Allah, sesungguhnya azabku amat pedih. Dan di sinilah kalau kita lihat, hidup dan juga tujuan kita hidup di dunia ini adalah semata-mata untuk mendapat keridaan Allah SWT. Akhirnya kita akan kembali kepada Allah SWT, membawa amal soleh ataupun amal-amal yang baik maupun yang jahat, maka semua itu akan dinilai oleh Allah SWT. Seperti firman Allah, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa yang melakukan kebaikan walau sebesar zarrah, sebesar biji sawi, maka Allah akan membalas kebaikan itu. Dan barang siapa melakukan kejahatan walau sebesar zarrah, sebesar biji sawi, maka Allah SWT akan balas perbuatannya itu. Jadi bermakna kalau kita lihat, setiap kebaikan yang kita laku adalah datang kembali kepada kita, dan setiap kejahatan juga akan dibalas oleh Allah mengikut apa yang kita lakukan. Jadi Allah tidak mendapat apa-apa, tetapi dengan kita melakukan kebaikan, insya-Allah kita akan mendapat kebahagiaan dunia dan juga akhirat. Jadi sebab itulah kita bukan saja beribadah untuk diri kita, kalau boleh bawalah anak dan isteri kita bersama cucu kita, orang-orang yang kita kenali. Semoga kita juga mendapat kebaikan walaupun kita sudah meninggalkan dunia ini. Biasa ada pepatah yang mengatakan, kalau harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Nama yang baiklah yang hendak kita disebut-sebut. Roslan ni Habib Roslan ke Haji Roslan ni orang yang baik. Jadi disanjung, disebut nama-namanya. Kalau kita lihat, Nabi Muhammad SAW selalu disebut kebaikan yang telah dicurahkan kepada orang lain, walaupun kepada orang-orang yang bukan Islam, kepada musuh-musuh Islam. Maka inilah contoh tauladan yang perlu kita ikut. Maka sebab itulah biasanya apabila Nabi SAW menyampaikan sesuatu berita yang penting, kerap beliau mengingatkan, mengangkatkan suaranya untuk menunjukkan betapa seriusnya berita itu. Ini salah satu sifat Rasulullah SAW. Kemudian beliau kerap mengulang-ulangi beberapa kali sehingga suaranya tertekan-tekan disebabkan berat sekali berita yang disampaikan itu. Kalau berita itu pentinglah, kita pun jaga. Nak jangan lupa sembahyang, nak jangan lupa belajar ngaji, nak jangan lupa belajar agama. Itu peringatan yang selalu kita tinggalkan perkara yang dilarang oleh Allah. Itu sebagai peringatan
Dan inilah Rasulullah SAW, kadang-kadang para sahabat merasa kasihan terhadap beliau. Ini pada Rasulullah SAW, sehingga mereka berharap agar cukuplah beliau tidak menyeksakan diri dalam menyampaikan berita yang penting itu, serta menginginkan agar beliau ini Rasulullah SAW berhenti saja dan mendiamkan diri supaya tidak tertekan jiwanya. Tapi kalau kita lihat, Allah menerangkan tentang bahaya dosa syirik. Jadi tentang dosa-dosa syiriknya, Rasulullah begitu mengambil berat sekali tentang perkara ini. Sebab itu Allah telah berfirman, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa man yusyrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida. Inilah firman Allah Taala yang menegaskan tentang firman-Nya dalam surah An-Nisa ayat ke-116, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak mengampuni dosa jika ia dipersekutukan dengan yang lain. Allah tidak redha. Dan dia bersedia mengampunkan dosa selain dari itu kepada siapa yang disukai. Maka barang siapa menyekutukan Allah, tentulah dia telah tersesat dengan suatu kesesatan yang jauh. Jadi kita juga bersama, bila kita melihat beberapa perkara yang mungkar, beberapa perkara yang boleh membawa kepada syirik, hendaklah kita tegur, hendaklah kita ingatkan ini adalah untuk kebaikan mereka itu sama. Jadi apakah sebabnya sampai syirik sangat dikutuk atau dibenci, dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala? Di antara sebab-sebabnya adalah syirik, perbuatan syirik, menduakan Allah, menyekutukan Allah, melanggar ajaran tauhid yang merupakan jiwa dan sendi kepada agama Islam. Itu dasar sekali tentang ketauhidan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pokok ajaran semua para nabi dan rasul, mereka datang ke bumi ini tujuannya tidak lain adalah untuk menyampaikan mesej supaya jangan menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Berbeza dengan dosa-dosa yang lain seperti mencuri contohnya, berjudi, berdosa, ini semua dosa besar, khianat dan lain-lain sebagainya. Maka syirik adalah dosa yang secara langsung menyentuh zat Tuhan, keesaan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang satu, tiada duanya. Sebelum kita baca qul huwallahu ahad, katakanlah wahai Muhammad, Allah tu ahad, Allah tu satu, tu Esa. Allahus samad, Allah tempat segala tumpuan, segala hajat. Allah tempat segala permohonan yang kita panjatkan. Kita tidak minta selain yang lain. Lam yalid, Allah tidak beranak. Walam yulad, dan Allah tidak dia beranakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan Allah tidak menyamai semua makhluk yang ada di muka bumi ini. Kalau lain-lain agama, agama Nasrani, mereka mengatakan Tuhan itu tiga, Trinity atau 3 in 1. Tapi dalam Islam tak ada. Kita tak boleh minta kepada Pak Dukun, Pak Bomo, Pak Bomo kasih saya ini bunga melur, saya nak hilang buang sial semua. Tak boleh. Kenapa? Itu melanggar perintah Allah. Dia minta jumpa pada saya, Ustaz, saya nak kahwin lagi, boleh kat sini tak? Suami saya supaya dia lupa. Itu sudah syirik kepada Allah. Secara terus terang, aku nak kahwin, kau kasih tak kasih, okey, tak kasih tak apa. Dah sudahlah. Apa lagi nak gunakan ilmu guna-guna, ilmu ilmu pengasih dan sebagainya. Ini semua boleh membawa kepada syirik. Kenapa? Seolah-olah kita ni minta selain Allah. Allah pun rasa cemburu. Kalau kita ada kekasih, ini yang belum berumah tangga, kalau seorang tu ada suami atau isteri, dia ada membuat hubungan sulit, hubungan yang tidak sah, isteri atau suami kalau tahu apa perasaan mereka, mereka akan merasa dirinya ni dipermainkan. Begitu juga Allah SWT. Kita sekali tidak boleh menduakan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itulah takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala diwajibkan. Semua manusia mestilah takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana takut kepada Allah ada nikmat padanya. Mengapa? Kerana orang yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mendekatkan diri kepadanya. Walaupun tempat gelap, yang takutnya apa? Ya gelapnya.
Dia jalan di kuburan. Bila dia takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia tidak akan merasa takut. Kenapa? Walaupun keadaan yang gelap. Tapi bila dia tidak merasa diri takut kepada Allah, dia takut pada benda-benda yang lain. Baru dengar apa? Burung berkicau je, anjing menyala, wah ni mesti ada benda. Tengok tu. Jadi ini salah satu daripada kalau kita tidak takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan mendekatkan diri kepada Allah itu mengandungi kenikmatan hidup di dunia dan kebahagiaan hidup di akhirat. Ini dua kebahagiaan yang insya-Allah akan diperolehi oleh orang yang takut kepada Allah. Pertama, mengapa kita harus takut kepada Allah? Kerana agama Islam memang mengajar kita supaya hendaknya takut kepada Allah dengan sebenar-benar takut. Sebab itu dalam Al-Quran Allah mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah. Bertakwa ni takut kepada Allah yang betul. Bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah kamu mati melainkan kamu dalam keadaan termasuk daripada orang-orang yang muslimun, orang yang menyerahkan diri kepada Allah SWT. Kita minta kepada Allah. Yang kedua, Allah SWT bukan hanya maha pengasih, lagi maha penyayang. Dia juga suka mengampunkan dosa orang yang bersalah. Walaupun sampai ke tahap di zaman Bani Israel tu, ada orang yang telah membunuh 99 orang. Dia berjumpa dengan seorang rahib, dia mengatakan, aku ada harapan tak untuk bertaubat? Aku ada bunuh 99 orang. Aku tak ada harapan. Dengan itu jam juga dia terus bunuh orang tu. Jadi genap 100. Dia jalan lagi, dia jumpa dengan orang ahli abid. Tadi rahib, ni abid pula, orang ahli ibadah. Ada tak aku harapan untuk bertaubat kepada Allah? Orang tu mengatakan, kau jalan suatu tempat, tempat yang dikatakan tempat ibadah atau tempat masjid tadi, engkau mintalah pengampunan kepada Allah. Allah pasti akan mengampuni dosa engkau. Ini orang yang telah membunuh. Tapi kalau kita dari pendekan membunuh tadi pun dosa besar. Tapi nak menerangkan kepada kita tentang sifat pengasih penyayang Allah kepada hamba-Nya tadi. Jadi dalam perjalanan tu tiba-tiba ditakdirkan dia meninggal. Turunlah malaikat rahmat dan malaikat azab. Tidak mengira sama ada orang ini ahli akan diazab atau mendapat rahmat dari Allah SWT. Jadi bila dia ukur perjalanannya tu untuk dia bertaubat dengan dosa yang dilakukannya, dia lebih dekat kepada taubat yang tidak dia lakukan. Maka tinggal beberapa inci saja dia mendapat rahmat dari Allah SWT. Akhirnya orang ini termasuk daripada orang-orang yang bertaubat dan mendapat rahmat dari Allah SWT. Diampunkan dosa oleh Allah. Apatah lagi kita yang banyak dosa. Tapi jangan sekali-sekali kita tangguhkan dosa-dosa kita yang kita lakukan hingga akhirnya bila seorang mati tadi, malaikat datang baru nak bertaubat, itu dah tak ada harapan lah. Kerana Allah SWT tidak akan mengampunkan dosa-dosa orang yang mengapa? Memohon ampun ketika nyawanya di kerongkong atau sedang sakratul maut. Jadi sekali kita ingin kembali kepada Allah dalam keadaan kita ni mengaku diri kita banyak melakukan dosa, Allah Maha Pengampun. Inilah sifat pengasih penyayangnya Allah Taala. Dia tetap akan menghukum siapa yang berani derhaka kepadanya. Ingat, di samping dia memberikan syurga, dia juga mampu untuk memberi syurga kepada mereka yang dikehendakinya. Jadi sama juga bila kita beribadah kepada Allah SWT, kita mesti mengharapkan rahmat dari Allah SWT. Kita yang mengatakan aku ni ahli syurga, tidak. Kita tidak. Jangan sekali mengucapkan kita ni orang alim, kita ni sifat takbur, sifat sombong, sifat bangga diri adalah sifat-sifat syaitaniah atau sifat iblis yang membuat perkara yang dibenci oleh Allah. Wa may yuti'illah wa rasulahu wa yakhshallah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Di mana Allah mengatakan barang siapa mentaati Allah dan Rasulnya serta dia takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bertakwa kepadanya, maka mereka itulah orang-orang yang memperolehi kemenangan. Maka sebab itulah
kita diingatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang 3 hal yang dapat menyelamatkan manusia. Yang pertama, takut kepada Allah di tempat yang tersembunyi di mata ramai. Maksudnya kita walaupun bersendirian bersama mereka yang ada tunang, ada kekasih lelaki perempuan, orang tak nampak, tapi takutlah kepada Allah kerana Allah melihat apa yang kita lakukan dalam keadaan tersembunyi. Yang kedua, kata Rasulullah, berlaku adillah pada masa rela, iaitu tidak marah, dan pada masa yang sedang marah. Walaupun kita dalam keadaan marah, kita dapat redha, kita dapat mempertahankan kemarahan kita, bersabar. Itu juga akan dapat menyelamatkan manusia. Dan yang ketiga, hidup sederhana pada masa miskin dan pada masa kaya. Walaupun kita kaya macam mana pun, janganlah kita lupa kepada sifat orang-orang yang serba sederhana tadi. Inilah 3 golongan yang dapat menyelamatkan manusia tadi daripada di mana dia akan terlepas daripada siksa Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama apa tadi? Takut kepada Allah di tempat yang tersembunyi di mata ramai. Orang tak nampak tapi Allah Subhanahu Wa Taala yang melihat. Berlaku adil pada masa rela, tidak marah dan masa sedang marah. Yang ketiga, hidup sederhana pada masa miskin dan pada masa kaya. Inilah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan tazkirah yang kira-kira ini mengingatkan pada diri saya dan juga tuan-tuan sekalian menjadi insan yang bertakwa, takut kepada Allah di mana saja kita berada. Mudah-mudahan kita mendapat petunjuknya dan mendapat keselamatan di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allahumma arzuqna ya rabbi fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin fi afiyatin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal